Bersama kembali dalam lensa IPT masih lagi dalam tajuk uh, transformasi Akademia industri Malaysia melalui TVET aras tinggi bersama dengan Dato' Yusri dan juga Prof Abdullah. Tadi Dato' um, Prof ada sebut memenuhi kerusi yang kosong. Jadi bila dalam roh lingkup industri ini, saya kira kebanyakannya yang sambung belajar ni arus perdana pertama memang minat, yang keduanya sebab kelayakan nak naik pangkat. Hmm. Uh, jadi kalau uh, itulah dalam Hayati TVET ni macam mana pula? Okey, uh, melihat kepada penawaran kita di ah. universiti sekarang ni, eh uh, TVN ni memerlukan pengajian hampir sepenuh masa. Hmm. Uh, maknanya penawaran kita tu perlu sepenuh masa disebabkan oleh kerana kita mempunyai latihan eh hmm. uh, teknikal di mana kita ada hands on hmm. dan juga dengan kelas-kelas. Hmm. Contohnya daripada tiga program yang kita tawarkan iaitu program engineering hmm. yang itu adalah seperti yang dijalankan oleh Uh, universiti perdana biasa mm -hmm. yang mana akhirnya mereka keluar sebagai engineer mm -hmm. tetapi kita juga menghasilkan dua lagi program iaitu Engineering Technology mm -hmm. dan juga te Bachelor in Technology yang mana khusus mm -hmm. untuk teknologis mm -hmm. yang ini yang saya kata tadi yang bersifat high-tech oh. yang di sinilah uh, walaupun kursi-kursi kosong tadi mm -hmm. tetapi Alhamdulillah pada tahun ini mm -hmm. uh, pencapaian kita dari segi kemasukan pelajar mm -hmm. yang mempunyai CGPA 3.0 okay. 75% Oh. Uh, yang hadir ke Universiti Malaysia Pahang. Yang ini ada satu pengembangan yang baik yang mana kita dapat mengekalkan prestasi mm -hmm. tersebut. Mm -hmm. Tetapi tren itu nampaknya menurun. Mm -hmm. uh, jadi kepada pada universiti kita agak terpaksa mencabarlah untuk mendapatkan calon-calon mm -hmm. uh, pelajar yang baik untuk menyertai mm -hmm. program. Sebab apa? Dia adalah satu lagi pada saya ialah kerjaya yang begitu lumayan. Uh, kalau kita lihat di negara-negara maju dan sekarang kita pun ke arah membawa mereka, pelajar-pelajar kita ini berdahan untuk latihan amali, mm -hmm. latihan industri mereka ke luar negara. Contohnya ke Jerman, ke China dan juga sekarang ini kita akan cuba melebarkan sayap kita ke Korea. Oh. Dan ini adalah antara uh, peluang untuk kita teruskan mm -hmm. uh, apa ini, uh, penyampaian kita dan juga bidang-bidang uh, yang kita nak tawarkan dalam high TVA ini mm -hmm. lebih menarik jadi kalau kita sediakan dalam bentuk full time tu adakah adalah lebih cepat diselesaikan sebagaimana dikatakan tadi oleh Prof Ibrahim belah tadi hmm? di mana pelajar akan dapat apa ni credit exemption sampai kepada tahun kedua. Oh. Jadi ini adalah faedah dapat bila mereka menyertai daripada peringkat diploma ataupun <coughs> uh, TVET yang uh, tadi. Ya. Yeah. Baik. Um, Prof, ini kalau di cerita bahagian peringkat degree lah, mm, -mm. Sarjana Muda, di peringkat higher, uh, Sarjana ataupun peringkat uh, Dr. Falsafah uh, industri sendiri, um, kebanyakannya kalau di arus perdana, banyak kos full time, banyak pelajar ini mm. dengan uh, part time. entah maaf. Uh, jadi kalau di uh, Sarjana TVET dan juga Dr. Falsafah TVET ni, adakah separuh masa akan dikekalkan ataupun macam mana sebab WBL konsepnya mm. sama ada Uh, bekerja di industri itu, kita akan menilai industri yang terlibat ya. ke macam mana? So, dia macam ni. Satu daripada usaha kita lah. Sebab hmm. ya. buat masa ini, aliran TVX ini sampai ijazah secara muda saja. Hmm. So, untuk ke master dengan PhD, hmm. dalam perancangan ini, ini untuk program TVX. Hmm. Dalam perancangan dan sudah pun diperkenalkan, dipersetujui oleh MQA lah. Malaysian okay. Mission Qualification Agency. ...yang kita boleh pergi kepada level 7 level 8 ni panggil hmm. master dengan PhD hmm. di bidang IT. So, itu dalam perancangan dan, dan kita sedang memikirkan ke, apa bentuk kurikulum yang sesuai hmm. untuk itulah. Hmm. Sebab itu sekarang ni hari baru ni kita ada round table discussion bersama industri juga hmm. yang yang men, ingin mendapat input dari mereka tentang keperluan apa ni hmm. Individu daripada industri untuk menyambung pengajian ke sempena master dan juga PhD hmm. lah ya. Jadi hmm. so, untuk dari segi tahap pengajian mereka, sebenarnya kita ada UMP sedang dalam proses memikir, menawarkan program perantisan, hmm. apprenticeship dipanggil, di mana program ini kita tawarkan untuk pekerja-pekerja di industri lah. Oh. Yang ingin melanjutkan pengajian di peringkat hmm. master atau macam mana, hmm. so mereka boleh menggunakan apel. Dipanggil apel atau APL. Kita tahu, tahu hmm. Apel ni Accreditation for Prior Expression Learning. Itu apel A, Q? Ber P -A. Bergantung. A -A. dan P, C. Ya. Yeah. Uh, so bergantung. Kalau kalau mengambil kira pengalaman industri mereka, hmm. so mereka boleh ditransfer kredit. Lah, kalau hmm. dia, Based on dia punya apel tadi, so dia boleh sambung master atau hmm dia boleh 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 buat secara full time tapi hujung minggu. Hmm. Oh. So kita menawarkan seperti kita memudahkan mereka hmm. menawarkan hujung minggu tetapi kita insta sebagai full time hmm. dan uh, dia tidak mengganggu pekerjaan mereka. Ya, yeah. so it ini yang... ini menggalakkan mereka untuk pergi ke peringkat hmm. lebih tinggi lah. Yeah. Itu, dan itu concern pekerja-pekerja yeah. uh, ini. Sebenarnya kita sebenarnya saya nak tambah lah. Sebenarnya kita nak hmm meningkatkan daya inovasi dan juga kreativiti serta tenaga-tenaga hmm. uh, yang dapat membantu teknologi dan perkembangan teknologi baru Betul. dan juga uh, apa ini kepakaran di dalam industri ini Uh, hmm. untuk masa akan okay. depan. Yeah. Jadi ini sebenarnya mm. asrat uh, TVET yang kita, mm. hire yang kita uh, lakukan itu. Bukan mengikut arus hmm. yang telah disediakan. Ya, bukan. Ya. itu sebenarnya. Hmm. Uh, Baik, uh, Datuk. Um, tadi katanya penyertaan hire TVET ini agak rendah. Hmm. Jadi apa perancangan UMP? Uh, kita, menaikkan? kita kita ada banyak beberapa program yang kita lakukan untuk memastikan minat terhadap TVET atau hmm. ataupun TVET ini dapat hmm. kita kekalkan. Hmm. Antaranya kita menganjurkan carnival dan juga program bersifat STEM hmm. itu uh, science technology engineering dan mathematics hmm. untuk kita meningkatkan minat mereka kepada sains dan teknologi. Hmm. Jadi ini akan dapat juga kita ke sekolah-sekolah untuk membantu bagi menanam minat untuk kemenjatai kita. Di samping itu juga promosi-promosi bersifat uh, memastikan mereka ni ke arah itu hmm. dan keperluan kenapa kita perlukan mereka ini hmm. adalah satu yang amat penting untuk kemajuan negara dan kesejahteraan negara. Hmm. Itulah kalau kalau boleh saya tambah ha. lah juga ha. lah, tu. Sebab apa? Untuk menarik lagi pelajar lah. Untuk, hmm. untuk kita tingkatkan enrollment ataupun hmm. intake pelajar di TVET ni. UMP sebenarnya dia dah proaktif. Kita program-program TVET kita kita menawarkan dual ijazah. Hmm. hmm. Dual ijazah ni maknanya pelajar akan dapat dua skrol. Dua ijazah daripada lah. kalau ha. kita berkolaborasi dengan institusi di Jerman. Okey. So pelajar akan dapat satu ijazah daripada UMP, satu ijazah daripada hmm. Jerman. Maksudnya uh, dua perkara yang sama ke? Kalau TVET, uh, mechanical di UMP mechanical juga di Jerman? Oh, maknanya ijazah saya ada muda, teknologi kita tidak tewek. Mechanical di UMP, mechanical juga di Jerman contohnya. Hmm. So, kita sekarang sedang berkolaborasi dengan banyak negara seperti Korea, going to be dan hmm? uh, China. Wow, itu, semuanya dan di in the future mungkin US insya Allah. Oh, so, semuanya dua negeri itu semuanya untuk menggalakkan pelajar menyertai menyertai program hmm. tvet Baik. Okay. Saya pernah dengar kalau ibaratnya kalau mekatronik di di, di hmm. ijazah mekatronik, satu sijil mekanikal, satu a uh, elektronik. Ha, dua sijil macam tu rupanya sama sama, sama, sama tapi dia. dua universiti berbeza. Baik. Um kita nak tanya juga berkenaan dengan kalau andai kata tvet ini uh, lumayan eh banyak dia punya kemasukan. UMP dah bersedia ke belum? kita bersedia. bersedia. Kita dah bersedia <laughs> sebab kapasiti kita hmm. boleh sampai kepada 15000 pelajar. Hmm. Sekarang kita hanya ada lebih kurang dalam 13500 begitu. Hmm. Jadi kita mempunyai tempat lagi ruang untuk hmm. dengan perkembangan. Cuma peningkatan teknologi itu kita perlu upgrade lah. Hmm. Mungkin uh, kolaborasi uh, TVET itu dengan universiti-universiti luar negara um, kolaborasi dengan universiti tempatan, universiti atau IPT IPT tempatan, politeknik ke college community akan dipergiat lagi ke macam mana? Akan dipergiat. Selepas so, ini kita akan tumpu kepada dalaman. Ya. Yeah. Ah. Di politeknik dan juga kemungkinan kita berkolaborasi dengan universiti, -universiti yang ada di dalam negara kita. Hmm. Di samping kita adakan kolaborasi dengan universiti, -universiti di luar tadi hmm. untuk tingkatkan lagi minat dia. Hmm. Yeah. Baik, apa antara aktiviti-aktiviti uh, yang akan dijalankan dalam tahun ini untuk uh, mencerahkan lagi institusi TVET? kepada rakyat Malaysia. Oleh okay. UMP. Antara program yang kita lakukan hmm. adalah untuk memastikan kemasukan tadi ialah hmm. uh, of course yang kita akan lakukan carnival hmm. uh, Tibet yang uh, stamp yang mana kita lakukan dan juga kemungkinan ada cadangan untuk melakukan hmm. open day hmm. uh, dan juga juga kita ada uh, ni rekrutmen ataupun pemasaran kita lakukan ke college community ke uh, politeknik ya dan juga ke matrikulasi Maksud. untuk kita menarik minat uh, mereka untuk menyertai Maksud. kita di mana antaranya juga kita menyediakan ...biasiswa tertentu dan juga hmm. insentif-insentif tertentu... Ah. ...jika mereka memilih Kena universiti, ya, universiti <laughs> Malaysia, Malaysia Pahang. Hmm. Itu antara yang kita lakukan. Hmm. so, bagi meningkatkan enrolment kita ke dalam universiti. Hmm. Dan satu lagi, kita nak, nak membawarkan bahawa... Uh, ...kita punya employability kita agak tinggi, 98.6% hmm. GE kita. Maka, menunjukkan bahawa kita dapat menghasilkan graduan yang baik... ...untuk diterima oleh industri. InsyaAllah. Mungkin uh, untuk mengakhiri slot uh, kita malam ni, Prof ada sikit kata-kata nasihat harapan kepada mereka yang sedang menonton di luar sana. Um, sebenarnya satu perkara yang penting sini, hasil daripada resolusi baru ni lah. Mm -hmm. Mungkin boleh orang di luar dengar, sana dengar sama. Iaitu mengenai dengan pelaksanaan TVAC di, di Malaysia ni sendiri mm -hmm. So, rata-rata dalam dalam resolusi baru ni, mm -hmm. uh, Meminta supaya kerajaan Uh, menyediakan satu akta TVET negara. Hmm. Itu penting. Hmm. Sebab ini sebenarnya punca yang yang, yang menjadikan TVET, pelaksanaan TVET kita masih longgar. Hmm. Maknanya uh, kerjasama dengan industri masih lagi longgar kan. Hmm. Sebab tidak ada pulling factor, tidak ada pushing factor hmm. kepada industri ini sendiri. So, Itu masih dengan adanya, Ya, hmm. masih selesa. Dengan, dengan akta ini mungkin dia boleh diperkemaskan dan Baik. ha. penglibatan industri makin lebih-lebih akan lebih baiklah. Hmm. Harapkan begitu. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada kedua dua tetamu kita pada hari ini yang berbahagia Profesor Datuk Tuan Haji Dr. Suri Zainuddin Naib Chancellor UMP dan juga uh, Profesor Dr. Abdullah Ibrahim Nolong Naib Chancellor Bahagian Pembangunan TVET Universiti Malaysia Pahang UMP kerana sudi bersama kita bercakap dengan bercakap berkenaan dengan reformasi akademia industri Malaysia melalui TVET Aras Tinggi insya-Allah akan diperkemaskan uh, lagi dan juga akan bawa hasil yang lumayan buat UMP dan kepada penonton dan saya terima kasih kerana bersama kami kita akan ada satu lagi tetamu jangan ke mana-mana tapi kita akan Jumpa anda selepas ini, jadi jangan dipungut mana, okey? Jumpa sekejap lagi.